Persatuan Bola Sepak Thailand, FAT, hari ini mengumumkan tiga pasukan telah mengesahkan penyertaan dalam kejohanan empat penjuru yang dikenali sebagai King's Cup 2022 di Chiang Mai pada 20 hingga 24 September 2022. Selain Thailand selaku tuan rumah, tiga pasukan yang turut menyertai Piala Maharaja 2022 ialah Malaysia, ranking 147, Tajikistan, ranking 10, dan Trinidad dan Tobago, ranking 101. Malaysia dan Tajikistan menjadi pilihan kerana mereka juga turut layak ke Piala Asia 2023 secara merit. Manakala Trinidad dan Tobago pernah beraksi di Piala Dunia 2006 di Jerman dan merupakan juara Piala Karibian sebanyak 10 kali. Polisi FAT kali ini mengadakan perlawanan persahabatan antara bangsa di luar ibu kota, Bangkok. Ini kerana mereka mahu memberi peluang kepada rakyat di setiap wilayah untuk menyaksikan perlawanan melibatkan pasukan kebangsaan. Saingan Piala Maharaja dijalankan dalam format kala mati. Pasukan yang menang akan mara ke final manakala pasukan yang kalah berentap untuk penentuan tempat ketiga. Setiap keputusan perlawanan memberi pulangan mata ranking FIFA. Berdasarkan rekod, Malaysia pernah muncul juara dalam empat edisi King's Cup iaitu pada tahun 1972, 1976, 1977 dan 1978. Presiden FAT, Somyut Pumfan Muang mengumumkan Thailand tidak akan menurunkan pasukan bawah 23 tahun untuk Piala Maharaja, sebaliknya bakal menyenaraikan barisan terkuat di bawah kendalian Manopol King sebagai persiapan menghadapi Piala Asia 2023. Kejohanan tersebut dijadikan medan terbaik untuk Harimau Malaya menguji taktikal Kim Panggon berdepan lawan yang lebih kuat dan juga sebagai persiapan menghadapi Piala AFF Mitsubishi Electric 2022 yang dijangka berlangsung pada 21 Disember hingga 17 Januari 2023. Para pemain skuad Harimau Malaya akan kembali berkumpul dalam kem latihan pusat mulai 15 September 2022 sebelum berangkat ke Thailand. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.